Masalah penyakit TB adalah disebabkan oleh batuk yang lama. Jadi macam mana kita nak mengatasi batuk lama ataupun batuk kering ni dengan cepat dan selamat? Okay, InsyaAllah Aizah akan kongsikan cara yang ramai yang ambil cara ni sebagai ikhtiar untuk mempercepatkan batuk kering ni baik. Okey. Batuk kering ni, simptom-simptom dia adalah batuk yang lama dan berpanjangan. Okey, kadang-kadang bila ada setengah orang batuk lebih daripada 2 minggu pun, kita perlu pergi cek adakah batuk ini batuk biasa ataupun batuk kering. Okey, di antaranya lagi adalah kerap demam. Kerap demam. Dan ada setengah orang dia batuk tu sudah keluarkan darah. Okey. Jadi jika ada simptom-simptom ni, Aizah cadangkan buat rawatan lanjut dengan hospital. Okey. Jadi hospital akan cek lah, akan cek x-ray, akan cek yang cucuk kat tangan tu. Kemudian doktor juga akan cek kahak. Okey. Jadi daripada situ, doktor akan maklumkan kepada kita adakah kita dijangkiti oleh TB ataupun bukan. Apa yang Aizah cadangkan ni adalah ambil suplemen yang boleh membantu mengurangkan dan memulihkan batuk kering ataupun TB. Okey, apa suplemen ni? Iaitu kita boleh ambil Vivix. Okey, Vivix ni dia sangat membantu untuk menghilangkan batuk dan juga kuman-kuman TB di paru-paru. Okey. Jadi seterusnya adalah kita boleh ambil Nutriferon. Okey, Nutriferon ni adalah untuk menguatkan sistem imun pesakit TB. Sebab kita tahu kan pesakit TB ni dia bila batuk dan lama, badan juga akan menjadi semakin lemah. Okey, jadi bila ambil Nutriferon ni, dia bantu untuk meningkatkan sistem imun kita dan jadi badan kita kuatlah untuk melawan kuman-kuman. Kuman-kuman TB tadi tu. Kemudian boleh juga ambil Omega. Omega ni sebenarnya dia membantu untuk mengurangkan radang, kemudian mengurangkan batuk dan juga melegakan batuk kita. Okey. Seterusnya ambil vitamin C. Vitamin C ni sebagai kuatkan imun kita jugalah. Badan kita bertenaga. Okey. Jadi ramailah alhamdulillah yang ambil set TB ni dah kembali semakin baik dan pulih. Okey, jadi kepada anda yang nak cuba, nak try ambil suplemen untuk melegakan masalah TB ni, boleh kontak Aizah di 017 305 3031. Bye.